Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good afternoon. So kita sambung last part untuk aerobic respiration 5.1.3 Oxidative Phosphorylation. So this consists of electron transport chain and CHEMIOSMOSIS. Electron transport chain ni bahasa singkatnya adalah ETC lah. Okay, illustrate to explain electron transport chain, the pathway daripada dia punya complex NADH dehydrogenase sampailah cytochrome C oxidase. Dan lepas tu kita akan ada proton motif force yang terlibat dalam chemiosmosis. Dan last learning outcomes is to explain the complete oxidation of one molecule of glucose to produce 38 ATP in the active cell. Right? So cikgu dah beritahu sebelum ni bahawa hanya 2 sahaja ATP being produced for each glycolysis and Krebs cycle. So total is 4 ATP. While the remaining 34 ATP actually comes from the NADH plus H plus and FADH2. Tapi dua ni kita tak boleh directly guna sebab kita kena convertkan dia dulu menggunakan electron transport chain dan juga chemiosmosis. Okay, so what is meant by oxidative phosphorylation? The formation of ATP using energy derived from the redox reaction of electron transport chain. Okay, so kita akan dapat elektron yang high energy dalam NADH dengan FADH2. So bila elektron ni pass around these complexes, nanti dia akan gunakan energi itu untuk pump hidrogen dan hidrogen itu nanti bila dia turun balik ke bawah nanti kita boleh guna untuk hasilkan ATP kat sini. This oxidative phosphorylation involves two process iaitu ETC, electron transport chain and chemiosmosis. This both occurs in the inner membrane of mitochondria. Dan secara summary-nya, one NADH can able to produce 3 ATP while FADH2 for each will produce 2 ATP. So what is meant by ETC? So ETC is a series of electron carrier molecules. So kita ada electron carrier molecule kat sini ni. Sebenarnya dia orang adalah enzyme embedded in the inner membrane of mitochondria. So nampak double layer ni. So ini sebenarnya adalah phospholipid bilayer yang wujud pada plasma membrane of the mitochondria. So plasma membrane mitochondria kamu dah belajar ada dua iaitu inner membrane dengan outer membrane. So kat sini untuk ETC it occurs in the inner membrane of mitochondria. So this electron carrier will carry electron from NADH and FADH2. So kat sini ada NADH dan FADH2 through a series of redox reaction. Sebab kenapa bila dia lalu electron carrier ni nanti electron carrier ni akan continuously reduce lepas tu oxidize. Lepas tu yang ni pun sama reduce oxidize. So dia akan alternate lah. Okay, so end up nanti akan dapatlah ATP at the end. Okay, so this electron transport chain occurs in the inner membrane of the mitochondria. So kita akan nampak the electron carrier embedded pada inner membrane. Dia sebenarnya adalah carrier protein lah. That's why namanya electron carrier. Dekat atas dia adalah intermembrane space, manakala bawahnya adalah matrix. Okay, sebab kamu nampaklah ni inner membrane of mitochondria. So kalau bahagian kelabu yang ini adalah matrix. So dekat sini adalah outer membrane lah. Sebab yang layer luar ni namanya outer membrane. Yang layer dalam ni adalah inner membrane. Okay, inner membrane ni juga dikenali sebagai cristae lah. Okay, so selain daripada mitochondria, it also occurs in the chloroplast. Sebab nanti kamu akan belajar dalam chapter 6. Okay, kita akan ada satu lagi benda yang lebih kurang sama macam Krebs cycle iaitu Calvin cycle. So this occurs in the thylakoid membrane lah. The purpose of electron transport chain adalah sebenarnya untuk kita breakkan energi yang memang sedia ada duduk dalam elektron yang ada dalam NADH plus H plus dengan FADH2. So kemudian kita akan guna untuk hasilkan ATP. So hydrogen atom from NADH plus H plus dengan FADH2 will dissociate. Cikgu dah beritahu bahawa H ni sebenarnya adalah combination daripada 2H plus 2 electron. Okay, so kita akan tengoklah nanti kejap lagi. When NADH plus H plus dengan FADH2 dissociate, nanti these two hydrogen akan split into 2H plus and 2 electron. Dan kemudian 2H plus akan stay kat bawah, manakala 2 electron ini akan be transferred from one electron carrier to another. Dekat matrix of mitochondria ni ada low concentration of H+. Tapi disebabkan ada energi yang ada pada elektron tu, so low hydrogen concentration ni nanti akan gunakan high energy tadi untuk pump hydrogen against concentration gradient. So dia akan pergi ke tempat yang high concentration kat sini lah. That's why daripada low ke high akan active transport dan dia akan guna energi daripada elektron tadi. So nanti end up kita akan masuk chemiosmosis kat depan ni. Okay? So itu yang dimaksudkan dengan oxidative phosphorylation. So, component of electron transport chain, kita ada NADH dehydrogenase complex 1, Succinate dehydrogenase complex 2, ubiquinol ataupun coenzyme Q. Complex 3 adalah cytochrome C reductase. Lepas tu kita ada cytochrome C dan kemudian cytochrome C oxidase complex 4. Dan lastly adalah penerima yang final iaitu oxygen atom. So, cikgu akan go through benda ni secara diagram yang kita akan buat
menggunakan summary of aerobic respiration punya kertas yang sebelum ni. Bawahnya ada kosong. So, kamu buat kat bawah ni, lukiskan macam ni, besarkan. So, titlenya adalah Oxidative Phosphorylation. So, labelkan dulu dia punya location dia. Inner membrane of mitochondria. Bawah ni matrix. Atas ni adalah intermembrane space. So, kat sini kamu nampak cikgu buat cara menurun macam ni. Kenapa sengaja? Sebab nak tunjukkan bahawa nanti energi daripada elektron makin lama makin berkurang. Tapi sebenarnya kamu faham sendirilah bahawa sebenarnya mitochondria tu kan dia berlipat-lipat dalam dia. So, ada je upside down. Tapi sebab kita nak tunjukkan energi dia makin lama makin turun, so cikgu buatlah inner membrane tu yang menurun ke bawah. Okay, so ini adalah kompleks 1. Yang ni kompleks 2. Yang ni kompleks 3. Yang ni kompleks 4. Yang ni adalah coenzyme Q. Dan yang ni last kecil adalah cytochrome C. Okay. Tapi penamaan ni kamu tak boleh simple letak macam ni sebab dia kena full name. So therefore kamu tulis kat mana-mana ruang kat bawah ni atau atas nama sebenar dia. Kompleks 1 nama penuhnya adalah NADH dehydrogenase. Lepas tu kita ada kompleks 2 Succinate dehydrogenase. Lepas tu kita ikut coenzyme Q. Penuhnya adalah ubiquinone ataupun coenzyme Q. And then kita ada kompleks 3 yang penuhnya adalah cytochrome C reductase. Lepas tu cytochrome C yang penuhnya cytochrome C lah. And then kompleks 4 iaitu cytochrome C oxidase. So kalau kamu tengok kat sini untuk kompleks 3 dan kompleks 4 nama dekat-dekat kan. Nak mudah kamu ingat redox iaitu reduction dulu baru oxidation. So kompleks 3 adalah reductase, kompleks 4 adalah oxidase. So lepas tu kita akan tunjukkan macam mana proses tu occurs. Okay, so first tadi adalah NADH plus H+. Kita letak warna merah. So NADH plus H+ akan undergo oxidation. So dia akan donatekan elektron dia di kompleks 1. So NADH plus H+ akan oxidize to become NAD plus 2 hydrogen ion plus 2 elektron. So 2 elektron tu akan pergi ke kompleks 1. So kita buat arrow kat sini. So bila NADH plus H+ oxidize, maksudnya kompleks 1 is reduced sebab dia menerima elektron. So ingat, benda yang menerima elektron ataupun menerima hidrogen ataupun remove oxygen akan undergo reduction. Benda yang remove elektron ataupun hidrogen ataupun menerima oxygen, so dia akan dikira sebagai oxidation. So this high energy electron is being released from the NADH plus H+. So cikgu tunjukkan dia sikit inner membrane nya. Tapi these two electron will not always in the complex 1 sebab dia akan being passed to the second carrier iaitu coenzyme Q. So kita tunjukkan dia pergi ke coenzyme Q. These two electron bila dia pergi ke coenzyme Q pula will be reduced sebab complex 1 pula yang telah memberi, so lost the electron, so complex 1 pula yang oxidize. So nampak ada redox reaction kat sini. Lepas tu this coenzyme Q pun sama, dia tak akan sepanjang masa pegang elektron ni. So lepas tu apa yang berlaku, coenzyme Q pula yang passkan elektron pergi ke complex 3. So complex 3 pula yang akan reduce, so coenzyme Q will be oxidized. And then these two electron pula akan dipaskan pula pergi ke cytochrome C. So cytochrome C pula yang akan reduce, complex 3 will be oxidized. And after that cytochrome C pula yang akan paskan the electron pergi ke complex 4. Cytochrome C oxidized, complex 4 is reduced. Tapi again, sama juga konsep macam tadi. Takkanlah complex 4 nak pegang elektron sepanjang masa kan. Sentiasa berada dalam reduction state. So therefore, dia kena paskan pergi ke final electron acceptor. So the final electron acceptor adalah separuh oksigen. Okay, so separuh oksigen bila dia menerima 2 elektron, jadi dia akan combine dengan 2 elektron dan dia akan combine juga dengan 2 hidrogen yang memang sedia ada dekat dalam matrix of mitochondria. Tak kisahlah yang ni ke yang hidrogen lain kan. Okay, so plus 2 hydrogen. So nanti akan dapat water. Okay, so separuh oksigen plus 2 elektron plus 2 hydrogen ion. So kita akan dapat water lah. So that's why kita kena guna separuh je oksigen sebab satu je oksigen atom will be needed untuk hasilkan water kan. So ini adalah transfer of electron untuk NADH plus H+. How about FADH2? FADH2 dia punya transfer of electron tak sama dekat part awal sebab kompleks 1 sendiri nama dah spesifik NADH dehydrogenase, means it only catalyze the reaction untuk NADH sahaja. So FADH tu tak fit into this one. Sebab kamu dah belajar kan chapter 4 dia ada specific substrate. Okay. So FADH2 sebaliknya akan pergi ke kompleks 2. Okay, so cuba adjust sikit ni. So FADH2 dia akan pergi ke kompleks 2, dia akan undergo oxidation. So dia akan paskan the electron pergi kompleks 2. Jadi FADH2 will be oxidized to become FAD.
plus 2H+. So the 2 electron akan pergi ke sini lah. So FADH2 is oxidized into FAD plus 2H+. Complex 2 will be reduced. So sama juga macam konsep tadi, complex 2 pun tak akan sepanjang masa pegang the electron. So dia akan paskan electron pergi ke coenzyme Q. Yang ni sama. So complex 2 bila pass electron pergi coenzyme Q, complex 2 will be oxidized, coenzyme Q will be reduced. And then coenzyme Q pula pass electron pergi complex 3. So complex T will be reduced, coenzyme Q will be oxidized. And then lepas pula electron pergi ke cytochrome C reduced, complex 3 oxidized. And then pergi pula complex 4 reduced, cytochrome C oxidized, and final one to the final electron receptor iaitu oxygen, half oxygen. So combine dengan 2 electron and 2H+, akan dapatlah 1 molecule of water. So yang lain semua sama, cuma depan ni yang beza sikit. Okay, so ini je lah untuk electron transport chain. So, kalau boleh tambahlah kat bawah ni, electron transport chain. So, nanti kita akan tengok pula berkenaan dengan yang hujung sekali ni. So, ini adalah terlibat untuk chemiosmosis. Boleh tambah siap-siap lah. Chemiosmosis. Okay, so kita tengok balik nota. Dalam slide sebelum tu, dia beritahu bahawa electron carrier akan alternate di antara state reduce dan oxidize. Reduce bila dia menerima elektron dan oxidize bila dia transfer the electron to the next electron carrier. That's why kita kata electron transport chain melibatkan redox reaction. The electron carrier of the chain is reduced when it accepts electron from its uphill neighbor. Maksudnya yang uphill yang memberi pada dia, downhill electron carrier yang diberi. Okay? So electron transport chain yang ni semua kita dah go through bila kita buat diagram tu. So kita terus masuk berkenaan dengan proton pump. So proton pump is the energy released during electron transfer. So tadi kan electron tu ditransfer daripada complex 1 pergi coenzyme Q, complex 3 semua tu. So when the electron being transferred, sebenarnya elektron yang ada energi itu, energi ni akan digunakan untuk pump the hydrogen ion from the matrix of mitochondria kat bawah warna kuning ni into the intermembrane space. This pumping of hydrogen akan melalui hanya kompleks electron carrier yang menembusi the inner membrane. Ni akan belajar dulu yang intrinsic protein tu, maksudnya dia tembus. Okay? So yang tembus kat sini hanya kompleks 1, kompleks 3 and kompleks 4 sahaja. So proton pump hanya boleh berlaku dekat 3 kompleks ni sahajalah. So proton gradient or proton motive force. Okay, so kat sini dia cerita berkenaan dengan hydrogen concentration. Dalam matrix of mitochondria, hydrogen concentration kat bawah ni lebih rendah berbanding dengan intermembrane space. So bila kita nak pump hydrogen daripada low concentration to the high concentration, dia akan gunakan energi lah. This proton gradient ni akan berlaku sepanjang membrane tu. Dan ini kita refer sebagai proton motive force. So, kita masuk berkenaan yang melibatkan part yang hujung sekali ni, iaitu chemiosmosis. So, definition adalah movement of hydrogen ion from high concentration to low concentration through ATP synthase to catalyze the synthesis of ATP from ADP and inorganic phosphate. Okay, kenapa kat sini dia kata high concentration to low concentration? Tadi, proton motive force melibatkan proton pump daripada hidrogen yang low concentration dekat matrix pergi ke atas yang high concentration. So dia guna energi. Tapi sekarang bila hidrogen ni dah accumulate ke atas ni iaitu intermembrane space, jadi chemiosmosis akan berlaku di mana daripada high concentration of hydrogen ni dia akan turun ke bawah menuruni kecerunan iaitu daripada high concentration to low concentration melalui this ATP synthase. Ni enzim lah ni. So ATP synthase functionnya adalah untuk synthesizekan ATP. That's why namanya ATP synthase. So kita akan synthesizekan ATP daripada ADP dengan inorganic phosphate yang memang sedia ada dekat dalam matrix of mitochondria. So akan dapatlah ATP kat sini. Okay, so itulah proses chemiosmosis. So chemiosmosis ni dia menggunakan hydrogen gradient iaitu proton motive force. Jadi bila hidrogen tu lalu, jadi proton motive force ni dia akan bantu untuk menggerakkan ATP synthase ni. Sebab ATP synthase ni macam motor lah. So bila hidrogen tu lalu, motor tu akan bergerak, dia akan rotate. Jadi dia akan combinekan ADP dengan PI menjadi ATP. So kita buat summary tadi. So kat sini kamu boleh tambahkan hydrogen concentration rendah dekat bawah ni iaitu matrix of mitochondria. Yang dekat atas intermembrane space high hydrogen concentration. So bila different concentration of hydrogen ini akan menyebabkan kita guna energi daripada elektron yang dipaskan around tu menggunakan proton pump. Okay, so saya tunjukkan warna oranye ni. So kita nampakkan bahawa hydrogen dipump out daripada matrix of mitochondria pergi ke intermembrane space. So kita labelkanlah hydrogen kat sini. So bila NADH plus H plus paskan the elektron pergi ke kompleks 1. So energi daripada elektron ini akan digunakan untuk pump hydrogen dekat kompleks 1. Lepas tu bila dia lalu dekat coenzyme Q tak boleh pass sebab coenzyme Q bukan intrinsic protein.
Tapi bila lalu kompleks 3, dia boleh pump lagi sekali. So kita buat lagi arrow. Dan lepas tu elektron ni akan dipaskan pergi ke cytochrome C. Tak boleh pump hidrogen kat sini sebab dia bukan intrinsik. And then lalu kompleks 4. So kita boleh pump hidrogen kat sini. So sekali lagi. So kat sini awak nampak bila lalu kat kompleks 4 dan lastly dia akan hantar pergi ke oksigen. Okay, so kat sini kita nampak ada 3 kali hidrogen di pump out. So cikgu labelkan dulu lah hidrogen naik atas ni. So ini adalah namanya proton pump lah. So proton pump ni dia akan accumulate pada intermembrane space yang memang sedia high concentration of hydrogen. Bila daripada high concentration nak pergi ke low concentration tak perlu guna energi. So dia akan melalui ATP synthase. So kita labelkan ini sebagai ATP synthase. So bila lalu melalui ATP synthase ini, 3 hidrogen ini akan turun satu persatu ke dalam ni. So bila satu hidrogen pergi ke ATP synthase, motor ATP synthase akan bergerak. Dia akan combinekan ADP dengan inorganic phosphate menjadi ATP. So kita tambah kat sini. Dan cikgu akan gunakan colour lain lah kot supaya nak tunjukkan dia adalah proses chemiosmosis. So ADP and PI menjadi ATP. So hidrogen ni pun cikgu warnakan orange juga lah. Okay, so cikgu tunjukkan arrow hidrogen ni akan turun ke bawah ni. So kalau kamu boleh lukis tangan kan. So kalau better kamu tunjuklah satu persatu. Hidrogen dari sini turun bawah. So satu ATP yang kita hasil. Another hydrogen turun bawah, another ATP. Dan lastly, the third hydrogen turun bawah, the third ATP pun terhasil. So kita tulis kat sini hydrogen. Dan sebenarnya hydrogen tu bukannya masuk dalam reaction dia memang masuk terus dalam matrix of mitochondria je. Functionnya hanyalah untuk menggerakkan motor yang ada pada ATP synthase lah. So ini adalah chemiosmosis. Simple je sebenarnya. So proton pump berlaku menyebabkan hydrogen dipump against concentration gradient dan kemudian proton motive force yang banyak accumulate-nya hydrogen pada intermembrane space akan menyebabkan ATP synthase digerakkan untuk combinekan ADP dengan PI menjadi ATP. So itu adalah chemiosmosis. Sekarang kita nak lihat apa perkaitannya dengan NADH dengan FADH2. Okay, kita lihat tadi NADH plus H+, dia akan transferkan the elektron pergi ke kompleks 1, coenzyme Q, kompleks 3, cytochrome C, kompleks 4 dan seterusnya pergi ke oksigen. Daripada kompleks-kompleks ni yang adalah intrinsic protein hanya kompleks 1, 3 and 4 sahaja. Maksudnya setiap kali elektron dia lalu, jadi 3 kali hidrogen boleh dipump out ke intermembrane space. That's why NADH plus H+, bila transfer of elektron dia akan menyebabkan 3 hidrogen dipump out, therefore 3 ATP can be produced. That's why kita kata kat sini, oxidative phosphorylation NADH plus H+, kita akan darabkan dengan 3. So 10 kali 3. So therefore you akan dapat 30. Manakala untuk FADH2 disebabkan elektronnya hanya boleh lalu kat kompleks 2 yang bukan boleh pump hidrogen, coenzyme Q pun tak boleh, tapi kompleks 3 boleh, so sekali dapat. Cytochrome C tak boleh, lepas tu kompleks 4 sekali dapat. So 2 hidrogen being pump out melalui FADH2 ni tadi. So 2 ATP boleh terhasil. So daripada total 2 FADH2 yang terdapat daripada Krebs cycle, kita darabkan dengan 2 kali hidrogen di pump out, so akan dapat 4. Total 30 campur 4, 34 ATP daripada oxidative phosphorylation semata-mata. Lepas tu kita tambahkan dengan total ATP yang dapat daripada glycolysis and also Krebs cycle. So you will get 38 ATP. Ini yang kita kata 38 ATP daripada aerobic respiration. Okay, so kita tengok nota sikit, ada something yang tambahan. Satu benda yang tambahan awak kena tahu adalah shuttle of electrons. Shuttle of electron ni diperlukan sebab daripada glycolysis memang 2 NADH plus H plus terhasil masa glycolysis. But then this NADH plus H plus is produced within cytosol. Dia kena bawa masuk ke dalam mitochondria. Tapi awak dah tahu bahawa plasma membrane dia adalah selectively permeable. Maksudnya bukan semua benda dia bagi masuk. Termasuklah NADH plus H plus. Jadi NADH plus H plus bila nak masuk ke dalam mitochondria dia kena menggunakan shuttle. Shuttle ni bas lah. So, ada 2 jenis shuttle iaitu malic aspartic shuttle and glycerol phosphate shuttle. Apa beza dua ni? Kalau dia adalah malic aspartic shuttle, dia adalah digunakan untuk active cell. Maksudnya, sel yang memang perlukan energi dan kita nak totally 38 tu memang kita nak solid. So, contohnya macam liver cell yang sentiasa menjalankan proses detoxification. So, therefore, dia kena sentiasa banyak energi lah untuk removekan benda-benda toksin daripada badan melalui active transport. Manakala untuk glycerol phosphate shuttle pula, dia digunakan dalam normal cell. Contohnya macam kita punya skeletal muscle, epithelial muscle. Bagi analogi kat sini, kalau untuk active cell, dia guna malic aspartic shuttle. Maknanya macam ni, awak sudah yang aktif, so therefore college pun kenal, so therefore dia bagi satu travel pass lah untuk awak. Contohnya nak pergi ke bukan masa tanah.
So travel pass tu memang awak boleh naik bas, free je lah. Cuma masuk dalam bas kena bagi travel pass tu pada pakcik bas. So pakcik bas akan pegang sampai dekat masjid tanah, nanti pakcik bas bagi balik travel pass tu pada awak. Dalam molek aspartic shuttle, kita lihat bahawa NADH yang terhasil masa dalam glycolysis dekat cytosol, dia kena oxidase. So bila dia oxidase, jadi oxaloacetate yang akan reduce to molek. So sepanjang perjalanan dia daripada cytosol nak masuk ke matrix of mitochondria. So bila sampai matrix of mitochondria, apa yang berlaku kat situ? Molek tu akan convert balik jadi oxaloacetate. So NAD plus akan reduce balik jadi NADH plus H plus. So maksudnya tak ada apa-apalah yang kerugian kepada active cell ni. So NADH yang boleh masuk dalam electron transport chain still akan jadi 10 NADH lah. Tapi untuk glycerol phosphate shuttle, so dia bezalah macam student yang tak aktif. Contohnya naik bas pun orang tak kenal. So pakcik bas tahu awak ni student matrik. So kenakan cas lah sebab nampak muka macam pendatang kan. So bila naik dalam bas, jadi pakcik tu kenakan tambang, awak bagi RM5, pakcik tu pegang RM5 tu. So bila awak turun ke masjid tanah, dia bagi awak RM3 je sebab RM2 tu dia dah guna. So samalah konsep macam ni. Glycerol phosphate shuttle, NADH plus H plus yang terhasil semasa glycolysis, bila nak bawa masuk ke dalam matrix of mitochondria, apa yang berlaku adalah dihydroxyacetone phosphate DHAP ni akan reduce into glycerol 3-phosphate. So bila dah sampai dekat matrix of mitochondria, G3P tu oxidase balik jadi DHAP, tapi dia tak return balik NADH tu. Sebaliknya, hidrogen yang riliskan daripada G3P ni, dia pergi ke FAD yang jadi FADH2. Reduce lah. So kat sini kita nampak dia dah tukar. Elok-elok masuk NADH plus H plus. Tapi keluarnya jadi FADH2. So kat sini ada pengurangan 1 ATP lah sebab kita dah belajar NADH plus H plus 3 ATP boleh terhasil. Tapi FADH2 2 ATP sahaja. Dan disebabkan dalam glycolysis we have 2 NADH plus H plus being produced. So maksudnya 2 FADH2 jadi daripada sepatutnya 6 jadi 4 sahajalah. So that's why dia kurang 2 ATP kat situ. Alright. So itu je lah. Tapi ni extra lah. So don't worry too much about this one. Right. So itu sahaja untuk bahagian oxidative phosphorylation. So that's all guys. Thank you.